Piala Futsal Malaysia, Selangor Mag muncul juara selepas mengalahkan Pahang Rangers pada perlawanan akhir di Kompleks Sukan Negara Panasonic Shah Alam. Walaupun berjaya di depan pada separuh masa pertama, Pahang Rangers gagal menyekat Selangor Mag untuk menjulang kejuaraan. Pahang Rangers berjaya mendahului 1-0 pada minit ke-20 melalui Rizwan Bakri. Selangor Mag tidak menunggu lama untuk menyamakan kedudukan pada minit ke-21 melalui Khairul Effendi Bahrain. Gol kedua pasukan Selangor Mag sekali lagi dijaringkan oleh Khairul Effendi Bahrain pada minit ke-30. Pahang Rangers dihukum sekali lagi oleh Firdaus Ambiah juga pada minit ke-30 akibat kecuaian barisan pertahanan menjadikan kedudukan 3-1. Gol keempat Selangor Mag hadir pada minit ke-37 juga melalui Muhammad Firdaus Ambiah. Usaha Pahang Rangers untuk mengejar kedudukan berhasil apabila Muhammad Farhan Khairul Anwar berjaya mendapatkan gol kedua pada minit ke-37. Pada minit akhir perlawanan, satu lagi gol berjaya dihasilkan melalui Akmarul Nizam Muhammad Idris. Namun Pahang Rangers terpaksa akur sebagai naib juara apabila whistle penamat ditiup dengan kedudukan Selangor Mag 4 dan Pahang Rangers 3.